Rafizi petikai Jabatan Kajian Institut Darul Ehsan dan Merdeka Center. Menulis dengan panjang lebar dalam Facebooknya, Rafizi mendedahkan kumpulan yang masih mahu mendampingi PAS sering memetik dapatan-dapatan dari Merdeka Center dan Institut Darul Ehsan yang menunjukkan PAS adalah parti Melayu yang paling kuat. Justru pada perkiraan mereka, sebarang pertandingan tiga penjuru dengan PAS akan menyebabkan UMNO menang besar. Ketika Pakatan Harapan telah berlari jauh ke hadapan, kumpulan yang mahu terus berunding dengan PAS masih terkial-kial bersandarkan dapatan yang dibentang oleh Profesor Datuk Dr. Rizwan Othman dari Institut Darul Ehsan dan Profesor Muhammad Noor Nawawi dari UNISEL. Berdasarkan kajian mereka, pengundi bukan Melayu sangat membenci UMNO sehinggakan mereka akan tetap mengundi Keadilan atau Pakatan Harapan walaupun Keadilan menjalin kerjasama dengan PAS. Oleh itu, demi mencapai pertandingan 1-1, rundingan mesti diteruskan kerana ia tidak ada kesan besar kepada sokongan pengundi bukan Melayu kepada Keadilan. Saya tidak pernah melihat data yang terperinci dari Merdeka Center atau Institut Darul Ehsan. Kaedah dan jenis sampel kajian selidik yang mereka jalankan juga berbeza dari apa yang dikendalikan oleh Pusat Kajian Selidik INVOKE yang saya rujuk dalam memahami pola sokongan rakyat terkini. Sudah tentu dapatan kajian selidik INVOKE sangat berbeza, malah bertentangan dengan dapatan Merdeka Center dan Institut Darul Ehsan itu. Seawal Januari 2017, dalam kajian selidik yang terbesar pernah dibuat di negara ini mengenai kecenderungan mengundi, kami dapati undi UMNO sudah pun jatuh ke tahap 40%, kata Rafizi. Rafizi yakin dengan dapatan kajiannya bahawa pertandingan tiga penjuru lebih berkemungkinan memihak kepada Pakatan Harapan jika undi bukan Melayu kekal tinggi dan Pakatan Harapan berjaya mendapatkan 30% sokongan Melayu. Katanya lagi, setakat kajian selidik terkini iaitu pada Julai 2017, kajian selidik INVOKE menyimpulkan undi Melayu bagi Pakatan Harapan adalah hampir sama dengan undi Melayu untuk UMNO iaitu sekitar 30%. Undi Melayu is almost the same, 35-36. Of course, mana-mana survey or even survey kami sebelum ini, kalau tanya kamu nak undi siapa and stop kat situ, banyak yang akan cakap, tak tahulah, nantilah and so on. Tetapi when you probe deeper and you confirm with jawapan dia kepada siapa dia nak Perdana Menteri, you confirm dengan jawapan mengenai RUU dan lain-lain, the picture is more, in my opinion, representative of what is the ground sentiment when you go down, when you talk to people, daripada social media dan lain-lain. Dan cuba tengok undi Melayu kepada BN. Dia tidak lari daripada angka 35-40% yang begitulah daripada kali pertama kami tanya 100,000 orang terlebih dahulu is about 38-40%, I think 40%. And it doesn't change much. It stays there. Rafizi berkata pertembungan dua set data berbeza disebabkan oleh latar belakang setiap badan yang mengeluarkan dapatan tersebut. Menurut beliau, kaedah dan sistem yang digunakan oleh INVOKE menepati piawaian antarabangsa. Data dan dapatan dibuka kepada orang ramai agar dapat dilihat jika benar ada manipulasi, ia boleh dibuktikan segera. Institut Darul Ehsan adalah milik Kerajaan Selangor dan bergantung belanjawannya kepada Ehsan Menteri Besar Selangor. Malah kajian selidik IDE hanyalah melibatkan pengundi di Selangor, bukannya di seluruh Malaysia. Sehingga kini saya masih belum diyakinkan sama ada sampel yang dipilih adalah benar-benar rawak seperti kehendak sebuah kajian selidik, ujar Rafizi lagi. Rafizi mengkritik Merdeka Center kerana tidak pernah menyiarkan laporan kecenderungan pengundi seluruh negara yang terkini. Beliau mempersoal mengenai beberapa orang yang ditelefon, berapa kadar jawab respon rate, bagaimana sampel itu dipilih untuk memastikan ia benar-benar rawak dan pelbagai soalan lain. Saya juga tahu pengurusan Merdeka Center juga diberi tanggungjawab menguruskan satu projek bernama Tim Selangor di bawah Kerajaan Selangor yang dimaklumkan melibatkan peruntukan RM13 juta, kata Rafizi. Rafizi mendakwa kajian selidik IDE dan Merdeka Center yang dikemukakan untuk menyokong pendapat kumpulan yang mahu terus berunding dengan PAS ini tidak menggambarkan keadaan sebenar dan tidak sebebas yang didakwa kerana keterlibatan mereka secara rapat dengan pentadbiran Datuk Seri Azmin Ali. Untuk rekod, dapatan IDE turut dikritik oleh pensyarah UKM, Profesor Madya Datuk Muhammad Agus Yusof yang menyindir,
Apabila ada ilmuan dengan bersandarkan kepada hasil kaji selidik menyatakan amanah hanya ada 1% sokongan rakyat, saya rasa itu sudah terkeluar dari logik akal, melainkan yang dikaji itu sampelnya dikutip di kawasan pedalaman atau kajian itu adalah di Sabah dan Sarawak. Merenung ke depan, saya terfikir kenapalah kita semakin jauh dari dunia realiti. Mengkajilah dengan metod yang betul supaya hasil kajian kita dihormati. Selain daripada dilihat bertujuan menghina amanah dan menjustifikasi rundingan dengan PAS, penyokong Pakatan Harapan tidak nampak apa matlamat penyelidikan IDE dan Merdeka Center. Oleh kerana itu, penyokong Pakatan Harapan tidak akan menerima jika PKR bertindak untuk berunding dengan PAS bagi pihak amanah dan PPBM. Datuk Seri Azmin tidak akan dapat meyakinkan DAP untuk menerima PAS di dalam Kerajaan Selangor selepas ini dan beliau tidak akan dapat meyakinkan amanah untuk bertanding hanya 2 kerusi, tegas Rafizi. Seperti kata Ketua Publicity DAP, merangkap Ketua Penerangan Pakatan Harapan, Tony Pua, pemimpin PKR akan terus dibaling dengan lumpur oleh PAS. Akhirnya yang dikejar tak dapat, yang dikendong berciciran.